Cubaan berterusan menggulingkan kerajaan perpaduan tidak akan berhenti sekalipun Pakatan Harapan dan Barisan Nasional bergabung, kata Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO Razlan Rafi'i. Mereka percaya Akta Lompat Parti tidak boleh terpakai ke atas mana-mana wakil rakyat yang melompat keluar daripada gabungan baharu, memandangkan perjalanan mereka untuk pilihan raya dibuat oleh parti masing-masing, menerusi watikah yang ditandatangani oleh pemimpin tertinggi. Senada dengan pandangan itu, penganalisis Mazlan Ali berkata, gabungan baharu oleh PHBM tidak akan banyak memberikan kesan sebelum PRU16. Mengambil UMNO sebagai contoh, Mazlan berkata kepatuhan wakil rakyat kepada pemimpin tertinggi masing-masing menjadi faktor penting pada keteguhan kerajaan perpaduan. Kerajaan perpaduan dibarisi PH, Gabungan Parti Sarawak, BN dan Gabungan Rakyat Sabah seringkali berdepan dawaan akan tumbang oleh ahli parlimen pembangkang.